ربنا رب الصحيح صديق ويحسن عمري وصل مبدأ من الإسلامي يحسن قولي السلام عليكم ورحمة yang bahagia adalah di sana yang telah pun diperkenalkan semasa tadi oleh Tuan Menteri yang berusaha uh, pihak penganjur serta istilah kuasanya yang diraihkan tuan puan hadirin-hadirat yang jadi nama Allah Selain. Namanya kita merapatkan kesyukuran kepada Allah SWT yang telah hingga. berikan nikmat iman, nikmat iman, nikmat kesihatan ya, bersama pada malam ini. Untuk kita berbuzakan ilmu. Dan uh, bukan tujuan kita berkumpul untuk berdebat. Ya, kerana kadang-kadang ada orang yang diajak berdebat, tak mau berdebat. Tapi mungkin ajak berborong, mungkin mau berborong macamnya. Apapun yang paling penting ialah bagaimana kita berbincang, berbicara, bersandarkan kepada ilmu-ilmu daripada Al-Quran dan Sunnah. Dan kita bersyukur kepada Allah SWT kerana malam ini merupakan bukan saja kita berbincang tetapi kita mengingat dan mengingatkan. Kerana Allah SWT berfirman, Fadakir Fa'inah Zikra dan Paul Muminin. Berilah peringatan Sesungguhnya peringatan itu amat bermakna ya, kepada orang mukmin. Jadi insyaAllah pada malam ini kita merasa bertuah dapat bersama-sama dengan tiga panel dalam forum yang bertajuk politik matang mengikut perspektif Islam. Bapak dan perempuan sekalian, sebelum kita pergi kepada sama ada sesuatu politik ke matang atau tidak, kita harus ya, kepada kayu ukur Apakah saya hukum untuk nilai sama ada suatu politik itu matang atau tidak matang? Dan ataupun sakit mata Dan kita tahu dalam kita bercakap tentang politik ini Masing-masing akan mengatakan diri ini betul Betul itu harus disandarkan kepada asas Harus ada asas, harus ada dasar dan harus disandarkan kepada ilmu Jadi insyaAllah pada malam ini, round pertama pada malam ini kita ada dua pusingan Pusingan pertama ini saya mencadangkan saya sudah melihat asas-asas eh, yang menjadi tapak eh, kepada penilaian sama ada matang atau tidak matang. Oleh kerana itu saya ingin tanya soalan yang pertama kepada kepada Profesor Maria Dato' Dr. Muhammad Asri. Eh, Tengah orang panggil Bob sebagai Dr. Mazhar. Eh. Tapi dalam Islam kita diingatkan supaya memanggil nama yang baik, nama penuh. para masyarakat kita akan panggil kita akan dipanggil dengan nama kita. Jadi saya akan memanggil Dr. Muhammad Wilay. Ya. Pada malam ini untuk uh, mengupas sedikit dari pandangan Islam, dari sudut ilmu bahawa di dalam ilmu ilmu Islam ni ada satu cabang ilmu yang mungkin jarang diperkatakan oleh ya kebanyakan orang, orang di Malaysia lah ya. Ha, uh, iaitulah ilmu sains politik Islam ataupun Islamic political science. Kalau di Amerika dia ada American politics, Ya, kalau di Eropah ada kritik politik dan kalau di Malaysia ada sains politik tapi tak tahulah sama ada sains politik Malaysia atau sains politik umum tapi dalam bidang Islam ini satu bidang namanya sains ataupun Islamic political science yang di dalamnya bersandarkan kepada uh, Al-Quran dan Sunnah dan juga uh, uh ulama' dan juga bias uh, ya, dan juga pandangan-pandangan daripada -pandangan ulama' ulama' jadi malam-malam ini Ustaz kalau Ustaz boleh kupas, ya, bantu kita menghami dari sudut sains politik dan Islam ini, dan bagaimana uh, ilmu sains politik Islam ini di, boleh dijadikan satu karya nukul untuk melihat, ya, suasana uh, politik uh, dalam sejarah Islam maupun sampai lah kepada hari ini. Jadi saya dengan hormatnya, silakan yang bahagia, uh, Prof, untuk uh, memulakan sesi pada malam ini, kisah dalam 10 minit, insyaAllah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبركاته أكون معكم في المجتمع، وأنا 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 أكون في ان في Dia pun saya juga, benda saya yang dia juga, tak ada atas kiri lagi Tapi hari ini dia ada atas kiri juga Dua-dua, kami tiga-tiga dalam -tiga petas ni berkongsi satu perkara yang sama Iaitu kami tiga-tiga pernah belajar di Jordan Dan berjumpa di Jordan semasa, semasa belajar dahulu ini mungkin satu promosi bahawasanya Jordan ni adalah tempat yang bagus juga untuk uh, negeri itu. Rasa syok sendiri nama promosi itu. Uh, merujuk kepada soalan, saya nak jawab awal. Saya tak expect saya kena jawab dulu. Walaupun promosi menyebut bahawasanya uh, politik Islam itu ada poli. Aspek itu syariah itu Kurang dipelajari Di Malaysia Tetapi saya rasa Orang Melayu Antara bangsa yang paling banyak Bercakap tentang politik Dan Paling banyak juga Cuba mengaitkan politik itu Dengan sentimen Ataupun dengan elemen agama Kedua-duanya kalau dahulu kelihatannya macam pas saja yang cuba kaitkan politiknya dengan agama kebelakangan ini bukan pas saja bahkan juga UMNO juga bahkan juga PKR juga cuma menyandarkan atau mengaitkan pandangan-pandangan politik mereka dengan agama dan kita tahu ini sesuatu yang serius kerana bukan untuk memahami satu bab di dalam agama yang berkaitan dengan siasat. Kerana siasat ini dibina di atas masalah. Ia tidak dibina di atas andarian yang literal tak ada naf, Tetapi dia dibina di atas masalah. Dia dibina di atas kepentingan umum. Bagaimana kita nak memahami suatu proses ataupun suatu undang-undang ataupun suatu tindakan yang berkaitan dengan politik itu di dalam Islam mestilah diasaskan di atas maslahah. Dan bagaimana kita nak fahami maslahah yang dikatakan kepentingan umum itu bukan sesuatu yang mudah. Maka tak boleh semua orang ambil satu naf daripada agama kemudian mengulas politik. Tetapi hal itu telah berlaku sangat sering di dalam masyarakat kita. Saya tidak mau pergi ke situ lagi, tapi saya itu supaya kita sekadar lupa kepada skenario yang berlaku dalam masyarakat kita. Saya, saya teringat ini soalan soalan spontan mungkin sini, tapi saya teringat al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani ketika mensyarahkan hadis Bukhari dalam Fathul Bari menyebut tentang apabila Kita menguraikan hadis Abu Rahman bin Samurah. Bagaimana Nabi SAW menyebut nasmu atau inna la nuwali hada al man saalamu atau harifan علي Kami tidak akan menanti ataupun memberi jawatan atau kebimbingan ini kepada orang yang memintanya ataupun orang yang teringin berusaha nak mendapatkannya. Maksudnya salah satu benda yang menyebabkan seseorang hilang kelayakan apabila dia itu minta jawatan, dia pula seorang yang teringin nak jadi pemimpin. Walaupun ini ada pembahasan yang luas, tetapi saya nak sentuh sedikit tentang ulasan Ibn Hajar al-Asqalani. Katanya, sebabnya apabila seseorang itu teringin atau meminta jawatan, berarti dia tidak mempunyai kefahaman yang cukup bahawa tanya jawatan ini bukan cukup keuntungan. Sebenarnya jawatan ini adalah sesuatu yang berbahaya untuk dia pada hari akhirat kelak. Jadi dia tak faham. Bila dia tak faham, dia tak tahu risiko. Saya nak bicara soal kematangan pada diri individu yang ingin terlibat, ingin yang hendak involve dalam politik itu, dia mesti faham diri dia sebelum dia bercakap soal kematangan kepada orang awam. Adakah awak cukup matang pada diri awak sehingga awak tahu apakah risiko pada jawatan yang awak ambil? Sebab itu apabila Abu Dharr, walaupun dia seorang yang salah, apabila dalam hadis dan diruayat, dia berkata Imam Muslim, apabila dia minta jawatan, النبي صلى الله عليه وسلم منك أبو ذر يا أبو زار إنك ضعيف وإنها أمانة وإنها يوم القيامة خفيُّ وندامة إلا من أخذها وعدل الذِّي مَا عَلَيْهُ أبو ذار يقول إنه ضعيف والجوازات adalah أمانة، dan dia pada hari akhirat telah merupakan kerugian dan melainkan orang yang kematangan untuk memahami risiko ini ialah sesuatu yang penting sebelum kita tampil dan bicara tentang umum rakyat. Artinya orang yang terlibat dengan politik secara langsung tahu bahawa dia apa akan terjadi kepada dirinya jika dia gagal dalam misi dia menjadi seorang pemimpin yang mana dapat menunaikan tanggungjawabnya amanahnya di hadapan rakyat. Selepas kita tahu hari ini, maka muncul Barulah kita boleh Barulah kita dapat lahirkan kepimpinan yang tahu Apa benda yang untuk dia bercakap pada orang ramai Dan saya Oleh kata perkataan matang Inilah satu perkataan Yang yang kita cetuskan dalam forum ini Bermaksud Penilaian politik itu adalah penilaian yang adil Agama mengajar sesuatu perkara ia penting yang saya selalu sebut dan tuan-tuan yang sedang yang mendengar. Iaitu, iaitu manhaj ahlu sunnah. Yang disebut manhaj insaf dan iqtidal. Manhaj insaf dan iqtidal. Apabila memberikan satu penilaian, penilaian itu diberikan dengan cara yang adil. Sehingga Allah subhanahu wa ta'ala ajar apabila kita berurusan sekalipun dengan musuh ini. Dengan musuh Islam, dengan orang yang mana kita tak suka dengan dia, tak tahu agama dia kita. وَلَا يَدْرِمَنْ لَكُمْ شَرَعَ الْقَوْمِنْ عَلَىٰ أَلَىٰ أَلَىٰ تَعْدِلُ اِعْدِلُ وَأَقْرَبُ لِلْتَقْوَىٰ Jangan kamu jadikan kebencian kamu kepada sesuatu kaum menyebabkan kamu tidak adil. Adillah kerana adil itu lebih dekat kepada taqwa. Artinya, walau macam mana tak suka kepada dan muslim dan kes ini, kadang bila takdir yang dilakukan oleh Abdullah bin Rawaha, apabila pergi kepada orang Yahudi, Yahudi kata, Akhirlah, wa Abdullah Wa Rawaha. Dia menyatakan, Nabi mengajar kami, jangan kami jadikan kebencian kamu kepada satu kau menyebabkan kami tidak adil. Ini penting untuk kita membina taksiyah politik. Kalau kita tak suka dengan parti lawan, tak suka dengan pandangan pihak lawan, sejauh mana kita adil dalam memberikan penilaian terhadapnya ataupun kita akan menyatakan bahawa kita dengan hukuman yang dipenuhi dengan kebencian hukuman yang dipenuhi dengan persepsi yang salah kerana kita memang benci daripada awal dan kita mahukan nasibah yang salah untuk dirinya sebab itu antara perkara yang bagus yang diajar oleh agama agama berkempen kepada apa yang disebut sebagai kulun albab. saya telah sebut tentang kulun al -bab. Dulu pada zaman Perdana Menteri yang lepas, Allah Dia ada sikit sebut tentang ulul albab. Tapi tenggelam sebab dia suka sebut Islam Khabar. Alangkah baiknya dia kita sebut Islam Khabar. Dia sebut ulul albab. Kerana ulul albab adalah istilah yang digunakan oleh Al-Quran. Allah menyebut banyak benda tentang ulul albab. Tetapi antara yang Allah sebut, Al-Syar'ibad. Al-Yastani'un al-Qawli wa yastabi'un ahsanam. Ulaik al-lazina Allah wa ulaik al-ulul Berikan khabar gembira kepada hamba-hamba ku. -hamba iaitu orang yang mendengar benda-benda. Mendengar perkataan-perkataan. Tetapi dia mengikut yang terbaik. Dia dengar semua pendapat. Dengar semua pemujahan. Dia ikut yang terbaik. Mereka itulah orang yang diberi hidayah oleh Allah. Dan mereka adalah ulul al -ba. Hadirin, hadirat yang dirahmati Allah. Maksud saya di habis ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Kita mesti berusaha mewujudkan masyarakat yang seperti ini. Kepimpinan mesti mewujudkan. Media mesti mewujudkan. Saya terus sebut media penting dalam era politik modern. Tapi kalau media tak memberi ruang untuk orang dengar semua pihak. Dia hanya boleh dengar setelah pihak. Dia tak boleh jadi ulul alba. Kita makcik di kampung tak ada. Mak saya dia sakit kaki nak keluar. Pergi dengan selama politik. Dia selalu tengok TV. Tapi kalau TV sebelah dia ya, saja macam mana dia nak jadi ulul alba? Tapi baik ada anak-anak dia boleh bagi informasi yang agak-agak variasi, agak berbagai-bagai. Begitu juga kalau kita hanya baca harakah saja ataupun baca misya kita baca dua-dua. Supaya kita ada penilaian yang seimbang. Supaya kita tahu penghujahan orang lain dan tahu penghujahan orang yang kita sokong. Kita tidak akan dapat mewujudkan keadaan yang matang Selagi mana kita tidak memberikan ruang kepada rakyat untuk menilai dengan cara yang matang penghujahan semua pihak. Tadi pengurusi kata ada orang tak mau debat. Saya tengok uh, debat antara Obama dan uh, apa Zabar Rumi uh, dua hari lepas uh, di CNN live. Saya rasa walaupun Obama terkenal dengan pandai kebetulan bercakap, tapi ada harinya dia tak bagus. Saya ingat 67% telah undi bahawa Romney telah memenang mengatasi Obama. Sehingga CNN kata Romney hari ini bukan Romney yang pernah kita kenal sebelum ini. Maksudnya, ruang diberikan, dia boleh berbuka. Saya pun tak suka Romney dan kalau saya menjadi rakyat Amerika, dia takkan akan undi, dia tak akan undi Obama. Dia akan berapa perkara. Tetapi, dia diberi peluang berhujung. Saya tengok, uh, Ed Milibang, uh, tiga hari selepas, bercakap dalam konferensi di Manchester, dia tentang, tentang, uh, ter, uh, uh, untuk Labour Party. Bagus, mengkritik uh, David Cameron, live, seluruh UK dapat dengar, dan dapat menilai hujah, dan mereka puji hujahnya, Demikian. Dan besok, Perdana Menteri pun boleh cakap, dia juga dapat memberitahukan hujahnya. Rakyat tahu nak pilih yang mana, yang mana betul, yang mana salah. Kalau mereka salah pilih pun, puas hati sebab mereka dah dengar mereka yang pilih bukan orang yang telah membutakan mata mereka. Banyak lagi cara yang kita boleh bincangkan dalam politik yang matang ni kenapa kita yang terhad tu. Ini sebagai satu mempertimah umum dan mempertimah awal. Terima kasih